De aquí te caigo. Sendiri doang nih orang. Crack. Down. Pokoknya bakal datang ini. Heal dulu deh. Mending gerbangnya. Biar agak nahan. Sendir. Terakhir di bawahnya. Harpus aja, harpus, harpus. Pecah kepala. Tahan satu lagi di mana, Cek? Ini, self rest. Maybe. Kiri, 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 close. Iya, iya, depan situ. Satu lagi pusing, satu lagi pusing. Oh! Woi, woi. Gila gua. Menang dong, wangi, sumpah gila, wingman. Mantap, mantap. Oh, itu udah squad terakhir.